Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan mengenai analisis cabaran etika, accountability dan perundangan terhadap sistem pendidikan di Malaysia bagi subjek EDUP 2132. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Nur Amina Afifah Musaudin, Nurul Izzah Muhammad Mazli dan juga Nurul Najibah binti Zulkifli. Pembentangan ini akan dimulakan oleh saya sendiri, Nurul Izzah Muhammad Mazli, nombor metrik 2024-0723-967 yang akan membentangkan mengenai pengenalan dan juga cabaran dari aspek etika, accountability dan perundangan dalam pendidikan. Kemudian, pembentangan ini akan disambung oleh rakan saya iaitu Nurul Najibah binti Zulkifli yang akan ilmu mengenai kesan terhadap pelajar, guru dan juga pembangunan modal insan serta kelemahan dalam pematuhan perundangan pendidikan yang berpotensi mencecaskan kualiti pendidikan. Akhirnya, pembentangan ini akan diserahkan kepada Nur Aminah Afifah Musaudin yang akan membentangkan mengenai perincian aspek cadangan penyelesaian terhadap isu-isu yang dihadapi iaitu dari aspek accountability, etika dan juga perundangan. Dan diakhiri dengan kesimpulan. Nama saya Nurul Iza binti Muhammad Mazli, nombor matrik 20240723967 akan membentangkan berkenaan dengan pengenalan dan juga cabaran dari aspek etika, accountability dan juga perundangan dalam pendidikan. Baik, yang pertama bagi pengenalan Sistem pendidikan Malaysia berdepan cabaran serius yang melibatkan pelanggaran etika, kelemahan akauntabiliti dan juga ketidakpatuhan terhadap perundangan. Isu seperti plagiarisme, penipuan akademik, layanan tidak adil guru serta kelemahan dalam pemantauan dan pematuhan undang-undang boleh menjejaskan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran di Malaysia. Cabaran ini memberi kesan langsung terhadap kualiti pendidikan integriti guru serta pembangunan modal insan negara. Baik, seterusnya saya akan membuat perincian tentang cabaran dari aspek tiga aspek iaitu aspek etika, accountability dan juga perundangan dalam pendidikan. Baik, seterusnya kita pergi kepada isu yang pertama iaitu cabaran etika dalam pendidikan. Isu yang saya bawakan adalah berkaitan dengan plagiarisme di IPT menurut sebuah sumber daripada daripada Free Malaysia Today 2021 mendapati bahawa plagiarisme tanpa pengiktirafan sah semakin berleluasa di institusi pengajian tinggi hal ini terjadi kerana tekanan untuk mencapai KPI sebagai contoh untuk menerbitkan 20 hingga ke 30 artikel setahun akan mendorong pensyarah dan pelajar mengambil jalan pintas secara tidak beretika melalui plagiarism tersebut. Maka tindakan ini berlaku kerana beban kerja yang tinggi, keinginan untuk kenaikan pangkat serta persaingan dalam bidang akademik. Seterusnya, Integriti akademik akan terjejas dan kualiti penyelidikan turut dipertikaikan apabila hasil kerja tidak asli diangkat sebagai pencapaian ilmiah. Kesannya, nilai sijil akademik menurun, reputasi universiti tercalar dan budaya ilmu menjadi semakin lemah. Oleh itu, pihak universiti dan kementerian perlu mengambil langkah proaktif untuk memperkukuh dasar integriti akademik serta memperhebat pengesanan plagiarism di IPT. Seterusnya, di bawah kata kunci yang kedua iaitu aspect accountability, isu yang kami dapati adalah mengenai kekurangan sistem pemantauan dan juga audit dalaman. Sebuah kajian yang telah direkodkan oleh Nadia Hassan, Muhammad Rahmat dan juga Zakia Muhammadun Muhammad mendapati bahawa sistem pemantauan dan audit dalaman yang lemah sama ada di sekolah ataupun institusi pendidikan menyebabkan penimpangan etika dan juga ketidakcekapan tidak dapat dikesan lebih awal. Seterusnya, berkesinambungan daripada ketidakcekapan dan juga kelemahan audit dalaman, antara isu yang sering timbul adalah mengenai kekurangan kekurangan mekanisme audit dalaman yang dapat memantau prestasi guru penyediaan bahan pengajaran dan juga interaksi dengan pelajar. Kedua, tiada pemantauan berterusan terhadap pelaksanaan kurikulum yang menyebabkan ketidaksesuaian dalam pelaksanaan ataupun penyalahgunaan peraturan. Ketiga, isu yang timbul adalah mengenai kekurangan kajian dan maklum balas yang menyeluruh tentang keberkesanan pengajaran guru dalam mencapai objektif pendidikan di Malaysia. Akibat daripada kurangnya sistem pemantauan dan audit dalaman di bawah cakupan kata kunci accountability, antara kesan jangka panjang yang boleh berlaku adalah yang pertama, sekolah ataupun IPT berisiko tinggi terhadap penurunan kualiti pendidikan apabila penyimpangan tidak dikesan lebih awal iaitu audit dalaman yang lemah. Kedua, prestasi guru yang lemah tidak dapat ditangani yang menyebabkan sistem pendidikan gagal memenuhi standard yang diharapkan oleh masyarakat. Hal ini dipetik oleh Hellinger dan Murphy 1987. Seterusnya, kita pergi kepada cabaran yang ketiga di bawah aspek perundangan. Isu yang saya bawakan adalah mengenai kesedaran perundangan yang rendah dalam kalangan guru. Untuk pengetahuan semua, ramai guru kurang pendedahan dan pemahaman tentang hak dan tanggungjawab perundangan mereka termasuk aspek perlindungan pelajar dan tanggungjawab profesional. Selain itu, ramai guru tidak menerima latihan formal yang mencukupi mengenai undang-undang berkaitan pendidikan. Contohnya seperti Akta Pendidikan 1996, Akta Kanak-kanak 2001 dan juga Kod Etika Profesional KPM. Maka apabila guru kekurangan pengetahuan mengenai undang-undang yang berkaitan pendidikan ini akan menyebabkan mereka tidak sedar akan batasan kuasa prosedur disiplin yang sah serta tanggungjawab perundangan mereka dalam menangani isu pelajar ibu bapa dan juga komuniti Seterusnya saya bawakan satu senario yang menggambarkan tahap kesedaran guru yang rendah berkenaan dengan perundangan Senario pertama adalah berkaitan seorang guru yang mungkin tidak mengetahui bahawa tindakan di, tindakan beliau menyita telefon bimbit pelajar tanpa prosedur yang sah boleh dianggap pelanggaran hak pelajar atau melanggar prosedur yang ditetapkan. Maka, implikasi daripada daripada tindakan guru tersebut akan menyebabkan institusi ataupun alma mater terpalit sama. Contohnya Kesilapan yang dilakukan oleh seorang guru boleh memberikan impak iaitu reputasi yang besar kepada seluruh institusi pendidikan. Sekolah boleh dikritik dalam media ataupun disiasat oleh agensi penguatkuasaan jika pelanggaran undang-undang berlaku walaupun secara tidak sengaja. Oleh itu, keadaan ini menunjukkan impak ataupun kesan yang besar terhadap tahap kesediaan dan pengetahuan guru mengenai perundangan di Malaysia. Oleh itu, antara penambahbaikan ataupun cadangan penambahbaikan daripada saya, yang pertama, guru mesti diberi latihan berstruktur dan, dan berkala. Contohnya, menyediakan latihan literasi undang-undang kepada guru secara berjadual dan menyeluruh. Selain itu, sokongan undang-undang di sekolah perlulah menyediakan pegawai perhubungan undang-undang di setiap pejabat pendidikan daerah untuk membimbing guru dalam isu-isu berkaitan perundangan. Saya Nurul Najiba binti Zulkifli, nombor metrik 202407239068 akan menerangkan berkaitan kesan pelanggaran etika, accountability guru dan kelemahan pematuhan perundangan mengancam kualiti pendidikan. Baiklah, terdapat tiga kesan yang dapat dikenal pasti iaitu kesan yang pertama, kesan kepada pelajar, yang kedua kesan kepada guru dan yang ketiga kesan kepada pembangunan modal insan. kita pergi kepada kesan terhadap pelajar iaitu yang pertama pelajar akan mendapat pendidikan yang tidak berkualiti pelanggaran etika dan kelemahan dalam pematuhan perundangan boleh menyebabkan pelajar tidak menerima pendidikan menyeluruh iaitu holistik terutama dalam aspek nilai, moral dan kemahiran insaniah. Kedua, pelajar juga akan mengalami kemerosotan prestasi akademik. Guru yang tidak menjalankan tanggungjawab dengan penuh etika mungkin tidak menyediakan bahan pembelajaran yang mencukupi, tidak hadir ke kelas atau tidak memberi bimbingan yang sewajarnya kepada para pelajar. Seterusnya, kesan terhadap guru. Guru akan mengalami kemerosotan integriti profesional. Guru hilang motivasi untuk mengekalkan standard kerja yang tinggi apabila tiada tindakan diambil terhadap guru yang melanggar etika. Kekurangan pemantauan dan accountability boleh menjurus kepada sikap sambil lewa dalam kalangan pendidik. Kedua, guru akan mengalami ketidakadilan dalam penilaian prestasi. Guru yang menjalankan tugas dengan baik mungkin berasa tidak dihargai jika tiada sistem accountability yang adil. Dan yang terakhir ialah kesan terhadap pembangunan modal insan iaitu yang pertama kemerosotan kualiti tenaga kerja akan datang. Pelajar yang melalui sistem pendidikan yang lemah cenderung untuk menjadi tenaga kerja yang kurang kompeten dari segi kemahiran dan nilai. Kedua, penghakisan nilai teras pendidikan. Pendidikan bukan hanya soal akademik tetapi pembinaan sasiah dan nilai. Pelanggaran etika dan perundangan mencecaskan misi pendidikan sebagai pemangkin model insan yang holistik. Baiklah, terdapat enam kelemahan yang dapat dikenal pasti dalam pematuhan perundangan pendidikan. Iaitu yang pertama, penguatkuasaan yang lemah. Kedua, kekurangan pemantauan dan audit berkala. Ketiga, kekurangan pendedahan atau kefahaman mengenai undang-undang. Keempat, ketidakselarasan dasar dan undang-undang. Kelima, kekangan sumber dan dana. Dan yang keenam, tiada tindakan tegas terhadap ketidakpatuhan. Kita pergi kepada kelemahan yang pertama iaitu penguatkuasaan yang lemah. Penguatkuasaan yang lemah terjadi apabila wujudnya undang-undang pendidikan tetapi tidak dikuatkuasakan secara konsisten kesannya sekolah atau institusi pendidikan tidak mematuhi piawaian yang ditetapkan contohnya dari segi keselamatan kurikulum atau kelayakan guru kelemahan yang kedua iaitu kekurangan pemantauan dan audit berkala terhadap pelaksanaan dasar atau undang-undang kesannya terdapat pelanggaran peraturan yang tidak dapat dikesan awal dan membiarkan amalan tidak sihat berlarutan dan ini akan menjejaskan kualiti pembelajaran. Kelemahan yang ketiga iaitu kekurangan pendedahan atau kefahaman mengenai undang-undang warga pendidik, pentadbir sekolah atau pelajar tidak cukup faham tentang hak dan tanggungjawab mereka di bawah undang-undang pendidikan. Kesannya, berlaku pelanggaran peraturan yang tidak sengaja seperti diskriminasi, kelemahan pengurusan disiplin atau tidak menyediakan pendidikan inklusif. Kelemahan yang keempat iaitu ketidakselarasan dasar dan undang-undang. Dasar pendidikan yang berubah-ubah atau bertentangan antara peringkat negeri dan persekutuan. Kesannya, kekeliruan dalam pelaksanaan dan perbezaan mutu pendidikan antara kawasan. Kelemahan yang kelima iaitu kekangan sumber dan dana. Kekurangan sumber ini bermaksud kekurangan tenaga pengajar, infrastruktur, kewangan untuk mematuhi keperluan undang-undang. Kesannya, sekolah-sekolah terpaksa mengabaikan aspek tertentu dalam undang-undang demi operasi harian dan ini menjejaskan mutu pendidikan secara langsung. Kelemahan yang keenam iaitu tiada tindakan tegas terhadap ketidakpatuhan. Institusi pendidikan yang melanggar peraturan tidak dikenakan tindakan sewajarnya. Kesannya, ia akan mewujudkan budaya tidak bertanggungjawab. Dan menurunkan integriti sistem pendidikan. Terima kasih kepada pembentang sebentar tadi yang telah mengupas analisis kepada isu-isu accountability dan profesional guru termasuk kelemahannya. Pergi kepada saya Nur Aminah Fahmi Timus Musaudin akan membentangkan cadangan penyelesaian kepada tiga-tiga isu yang telah dibentang, dibentangkan sebentar tadi. So, cadangan penyelesaian pertama adalah untuk guru memperkenalkan, memperkukuhkan pendidikan etika profesional dan anti-plagiarism dalam latihan guru. Ini kerana masalah plagiarism bukan sahaja berlaku dalam kalangan pelajar, malah juga dalam pendidikan pensyarah di institusi pengajian tinggi. Sebuah artikel yang ditulis oleh Azlin Nurhaini Mansur pada 2019 menyatakan bahawa etika dan profesional guru perlu diperkuat kerana mereka mainkan peranan sebagai ejen perubahan dalam masyarakat. Laporan yang telah di, yang kami kupas sebentar tadi daripada Perfilm Malaysia Today pada tahun 2021 juga menunjukkan bahawa kes-kes plagiarism di universiti awal masih berleluasa dan ini menjejaskan reputasi dan integriti uh, institusi pendidikan. Yang kedua, cadangan penyelesaiannya adalah untuk mewujudkan model wajib etika profesional dan integriti akademik dalam kurikulum latihan guru. Uh, model etika wajib ini adalah program latihan guru uh, yang dihususkan kepada guru dan diwajib untuk diikuti untuk dan uh, model ini juga bersifat praktikal dan interaktif seperti penggunaan kajian kes perbincangan kumpulan serta per, uh, pembentangan mengenai dilema etika yang mungkin telah dihadapi oleh guru-guru sebelum ini dalam lapangan sebenar mereka di sekolah yang ketiga adalah seminar mengenai kes-kes berkaitan berkaitan plagiarisme serta akibat perundangan dan tata tertib yang boleh dikenakan okey Seminar ini adalah untuk memberikan pendedahan kepada guru dan juga pelajar mengenai tindakan tata tertib yang akan dikenakan sekiranya setiap etika profesionalisme itu dilanggar oleh guru. Penerapan nilai etika juga ada, perlu diteruskan dalam pengajaran harian di sekolah daripada kepada guru dan pelajar kerana Uh, kempen kesedaran ini Di peringkat sekolah dan IPG Sebagai contohnya termasuklah Penggunaan poster Pentandingan isi bebas pelenggarism Ini Boleh digunakan sebagai Salah satu cara untuk Mewujudkan kesedaran Pendedahan uh, Pentingnya etika ini Dan etika ini bertujuan untuk Mendidik budaya kejujuran dalam Kepada murid Sejak awal Jadi Kejujuran kita boleh kaitkan dengan adab dan akhlak Mentukan murid Ini sangatlah penting kerana guru adalah role model Dan juga kudu hasanah kepada murid-muridnya Jadi nilai ini perlu dimulakan oleh guru sendiri Dan supaya mudah diikuti oleh murid-murid Untuk isu yang kedua, cadangan penyelesaiannya adalah Untuk apabila kurangnya uh, pemantauan daripada sistem kawalan dalaman dan audit pendidikan. Untuk kita menambah baik sistem ini adalah yang pertama adalah pemantauan digital berdasarkan data yang tepat. Okey. Pelaksanaan sistem pemantauan ini bolehlah digunakan digital monitoring ataupun kita fahami secara live untuk dipantau oleh pihak yang berlaksana untuk melaksanakan dasar-dasar di sekolah kita boleh memperkenalkan sistem pemantauan digital seperti dashboard prestasi sekolah yang mengandungi mengandungi data pencapaian murid yang terkini, kehadiran guru, laporan disiplin dan pencapaian kurikulum secara live. Dashboard ini boleh diakses oleh pentadbir seperti oleh pentadbir sekolah dan juga PPD, JPN dan KPM bagi membolehkan pemantauan secara telus dan cepat. Yang kedua adalah mewujudkan unit dalaman berkala di peringkat pejabat pendidikan daerah PPD untuk menyemak integriti pengurusan sekolah. Apabila kita melakukan pemantauan secara berkala, audit ini perlu dilakukan sekurang-kurangnya dua kali setahun supaya pihak sekolah sentiasa bersedia untuk menyediakan dokumentasi yang tepat dan terkini dalam pelaksanaan urus takbir di sekolah. Dan audit dalaman ini merangkumi aspek pengurusan kewangan sekolah, pentadbiran, kurikulum serta pelaksanaan program program sokongan murid seperti program kurikulum dan juga penyertaan penyertaan murid ke aktiviti yang lebih tinggi ke daerah, negeri dan juga antarabangsa. Seterusnya adalah melatih pentadbir sekolah dalam kepimpinan instruksi instructional berasaskan model untuk mengekalkan pencapaian murid dan pengurusan sekolah dengan baik. Untuk melatih kepimpinan seperti guru besar dan pengetua, dalam model yang kami gunakan adalah model Hellinger and Murphy pada tahun 1987, guru besar perlu dilatih menjadi pemimpin instructional dan bukan hanya pentadbir. Ini termasuk kepoyaan dia untuk memantau pengajaran, memberi maklumat balum balas, memberi maklum balas bermakna kepada guru dan menetapkan budaya accountability itu di sekolah. Jadi apabila ketua menunjukkan budaya accountability di sekolah yang betul, pastilah pengikut di bawahnya akan mengikut budaya kerja tersebut. Okay, seterusnya, kita pergi kepada cadangan penyelesaian isu ketiga iaitu kurangnya kesedaran perundangan dalam kalangan guru. Bagi meningkatkan kesedaran ini, ada tiga uh, aspek utama ataupun cadangan utama daripada kami. Yang pertama adalah program pembangunan profesional berterusan iaitu CPD sebagaimana negeri Finland dan juga sistem pendidikan negara lain yang boleh kita ikuti. Melalui kajian daripada pembentang yang pertama Nur Liza mengatakan kajian pada tahun 2023 menunjukkan bahawa ramai guru tidak memahami implikasi undang-undang terhadap amalan profesion mereka. Ini terpasuk hak pelajar, tanggungjawab guru dan akibat undang-undang sekiranya berlaku salah laku profesional. Jadi melalui penguatkuasaan Akta Pendidikan 1996 dan uh, tanggungjawab jenayah dan etika kerja, kita boleh meningkatkan uh, menganjurkan bengkel-bengkel perundangan yang memberi tumpuan pada akta-akta pendidikan ini peraturan-peraturan pegawai am serta kes-kes undang-undang berkaitan isu-isu seperti kecuaian profesional ataupun buli buli gangguan seksual dan keselamatan pelajar ini adalah berdasarkan isu-isu yang telah berlaku di Malaysia dan latihan-latihan uh, ini untuk membuat kesedaran boleh dilakukan dalam bentuk latihan dalam talian dan juga face to face iaitu bersemuka Yang kedua adalah kerjasama antara kementerian dan agensi undang-undang Penyediaan bahan uh, pendidikan seperti bengkel atau seminar uh, Boleh dilaksanakan kolaborasi antara badan kerajaan dan juga NGO Dan badan undang-undang sebagai contoh KPM boleh bekerjasama dengan pihak jabatan perkumham negara majlis pergum malaysia dan NGO seperti suhakap untuk menyediakan bahan-bahan pendidikan undang-undang khas uh, kepada guru termasuk hak dan manual-manual uh, tertentu bagi menambah pembacaan kendiri guru-guru supaya mereka lebih tahu tanggungjawab mereka secara baik itu bagaimana yang ketiga adalah garis panduan tata kelakuan. Maksudnya panduan bertulis dan garis panduan profesional yang mudah difahami dan sentiasa dikemaskini dan mudah diakses kepada guru-guru. Sebagai contoh, uh, pihak kerajaan boleh bekerjasama dengan NGO-NGO ini untuk menyediakan buku panduan ataupun e-book rasmi yang mudah difahami dan dikemaskini serta secara berkala buku ini boleh menjadikan rujukan utama guru-guru untuk menghadapi sebarang isu perundangan di sekolah. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita pergi kepada akhir pembentangan iaitu kesimpulan hasil analisis yang telah kami kupas daripada, daripada pembentang pertama saudari Nur Izzah dan yang kedua Nur Najibah tadi dan juga saya. Uh, hasil analisis terhadap isu plagiarism ini ya, dan juga kelemahan audit dalaman dan rendahnya kesedaran guru-guru dalam perundangan. Sistem pendidikan ini membuktikan bahawa aspek etika profesional dan pematuhan undang-undang ini masih belum kukuh dalam sistem pendidikan di Malaysia. Kesannya, uh, kesan dan implikasi yang kita dapat lihat adalah wibawa, wibawa guru boleh terjejas. Pelajar juga mungkin hilang arah untuk dari segi inilah integriti dan usaha membina modal insan kualiti itu turut terganggu. Masa kan tidak apabila guru-guru tunjang utama pem, uh, pendidikan tidak mengikuti dan mematuhi etika-etika etika profesional yang sebenarnya, bagaimana kita mahu mendidik anak didik sendiri yang mematuhi etika profesional dan lebih mudah untuk kita terangkan kepada mereka etika profesional ini adalah kejujuran, amanah dalam pelaksanaan tanggungjawab. Dan ini juga berkait dengan pendidikan Islam. Penerapan nilai-nilai akhlak dan adab pendidikan Islam itu sangat penting. Sampai itu, kelemahan dalam mematuhi perundangan pendidikan boleh membuka ruang kepada kecuaian serta pelanggaran hak pelajar seperti mana yang kita tahu isu-isu pendidikan yang berlaku kerana uh, kecuaian guru-guru itu sendiri cukup banyak dalam akhbar-akhbar. Jadi justru pelaksanaan langkah seperti pemantapan latihan etika, penambahbaikan sistem pemantauan sekolah, peningkatan kefahaman undang-undang dalam kalangan warga pendidik amatlah penting bagi memastikan pendidikan negara kita ini kekal penintegriti dan berakontabiliti tinggi. Ha, dan slide seterusnya kami hanya menunjukkan sedikit menunjukkan dan itu sahaja daripada kami sekian, ter sekian terima kasih.